Kerana dengan rahmat dan keizinannya, saya dapat menyampaikan perutusan khas pada petang yang penuh barakah ini. Terlebih dahulu, izinkan saya menjunjung kasih atas limpah perkenan kebahduli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang dipertuan Agung Al, -Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah Ibni almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musta'in Billah bersama seluruh perkenan Raja-Raja Melayu atas perlantikan saya sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-9 dalam keadaan negara yang sangat mencabar tak kala itu. Pada kesempatan ini, izinkan juga saya menzahirkan setinggi-tinggi terima kasih kepada seluruh keluarga Malaysia kerana menyokong dan mendukung saya selama ini dalam melunaskan amanah serta tanggungjawab sebagai ketua kerajaan. Mengambil ibrah firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Ali Imran ayat 54 yang bermaksud dan mereka merancang Allah juga merancang dan Allah sebaik-baik perancang tanggal 21 Ogos 2021 saya ditakdirkan ilahi menerajui pentadbiran negara. Betapa besar amanah dan tanggungjawab yang dipikul, besar jugalah usaha dan ikhtiar yang digalas. Pada waktu itu negara diselubungi trilema pandemik COVID-19 yang sedang mengganas bukan sahaja di Malaysia bahkan di seluruh dunia. Ditambah pula dengan kelesuan ekonomi dan politik yang bergelora. Meskipun acap kali diasak pelbagai cabaran, tomahan serta fitnah, namun Alhamdulillah dengan kehendak yang maha berkuasa, kerajaan andal menghadapi mehnah dan tribulasi dalam perjuangan membawa negara ke landasan pemulihan kesihatan, politik dan ekonomi demi memulihkan kesejahteraan hidup keluarga Malaysia dan kemakmuran negara. Keluarga Malaysia yang saya kasih sekalian, kerajaan ini bertanggungjawab dan sentiasa membuat perancangan yang teliti dalam semua hal, semua perihal. Ketika negara berhadapan krisis kesihatan misalnya, kerajaan meletakkan kepentingan keluarga Malaysia di atas segala-galanya. Terima kasih kepada semua petugas Barisan Harapan dan seluruh keluarga Malaysia yang sentiasa memberikan sokongan ampuh dalam membantu kerajaan membendung penularan COVID-19. Di atas kejayaan tersebut, Malaysia telah melangkah memasuki fasa peralihan ke endemik pada tanggal 1 April 2022 yang membolehkan pembukaan semula sempadan negara selepas lebih dua tahun ditutup. Justru, kita sepatutnya bersama-sama berkongsi rasa bahagia dan bangga apabila negara berjaya keluar dari pandemik bahkan Malaysia diiktiraf sebagai negara yang terbaik di Asia Tenggara dalam mendepani cabaran COVID-19. Keberhasilan ini sekaligus menyaksikan pembukaan semula pintu ekonomi dan merancakkan kembali aktiviti pelbagai sektor. Ia bukti kukuh komitmen kerajaan dalam usaha menangani pandemik serta menarik balik sekatan pergerakan yang menjejaskan kehidupan seharian. Pun begitu, pemulihan kesihatan dan ekonomi yang terus mengukuh ini tidak terkecuali daripada berdepan ketidaktentuan politik yang terus menggugat kestabilan. Umpama peribahasa empang sampai ke seberang, dinding sampai ke langit. Parlimen penggal ke-14 melakarkan warna suram kepada lanskap politik negara belum pernah terpetri dalam sejarah berlakunya pertukaran tiga perdana menteri dan kerajaan memerintah bersilih ganti dalam penggal yang sama ini memberi dampak memburuk terhadap sosio politiko ekonomi Begitupun percakaran tanpa henti antara pemain politik dapat dikekang daripada berterusan dengan membawa mereka ke meja rundingan bagi meredakan keadaan kami mencari kebersamaan bukan perbezaan kami mencari kesepakatan bukan perpecahan natijah semangat keluarga Malaysia berteraskan keterangkuman, kebersamaan dan kesyukuran diterjemah melalui memorandum persefahaman MOU transformasi dan kestabilan politik antara kerajaan dan pembangkang. Ternyata limpahan hikmah dan rahmatnya memanfaatkan seluruh keluarga Malaysia. Berkat kesepakatan ini, kerajaan telah berjaya melaksanakan beberapa transformasi yang signifikan. Antaranya pindaan perlembagaan berkenaan larangan ahli Dewan Rakyat bertukar parti. Pindaan perlembagaan berkaitan dengan Malaysia 1963. Akta juga akta anti gangguan seksual. Keluarga Malaysia yang saya kasih sekalian, pandemik COVID-19 yang melanda negara pada awal 2020 mengakibatkan keluaran dalam negara kasar menguncup 5.5% iaitu penguncupan paling besar sejak krisis kewangan Asia 1997 hingga 1998 namun kerajaan dengan langkah-langkah responsif dan proaktif telah berjaya membawa negara keluar daripada kemelut ekonomi terbaru bank dunia menyemak semula unjuran KDNK negara bagi tahun 2022 kepada 6.4% berbanding 5.5% yang diunjurkan pada Mac lalu. Alhamdulillah, Malaysia diiktiraf sebagai negara ke-18 paling paling aman di dunia daripada 163 negara dan kedua di Asia berdasarkan Indeks Keamanan Global ataupun GPI 2022 yang menjadi ukuran utama kedamaian global di dunia. Ini merupakan pencapaian terbaik Malaysia sejak GPI diperkenalkan pada tahun 2008. Dalam tempoh hanya setahun, kerajaan keluarga Malaysia berjaya kembalikan pasaran buruh ke tahap guna tenaga penuh. Kadar pengangguran telah menurun untuk 12 bulan berturut-turut iaitu 3.7% pada Julai 2022 berbanding 4.8% pada Julai 2021. Pelaburan langsung asing ataupun FDI juga meningkat dengan ketara. Dalam tempoh 6 bulan pertama tahun ini sahaja kita mendapat 47.4 bilion ringgit berbanding sepanjang tahun lepas kita hanya memperolehi 48.1 bilion ringgit. Keyakinan dan minat pelabur terhadap Malaysia tidak meningkat secara tiba-tiba. Sebaliknya, ia didorong langkah proaktif kerajaan yang melaksanakan dasar-dasar mesra pelabur. Ini termasuklah perjanjian bilateral yang dimeterai pada setiap misi saya keluar negara yang menjadikan Malaysia antara destinasi utama pelaburan dunia. Jumlah perdagangan negara juga meningkat sebanyak 33.1% kepada 1.87 trilion ringgit bagi tempoh Januari hingga Ogos 2022 berbanding dengan 1.41 trilion ringgit pada tahun sebelum ini. Pada Jumaat lalu, bajet 2023 bertemakan Keluarga Malaysia Makmur Bersama dibentangkan di Dewan Rakyat. Ia merupakan bajet yang terbesar dalam lipatan sejarah negara. Dengan nilai 372.3 bilion ringgit ia membuktikan iltizam kerajaan dalam memastikan tiada siapa pun yang dipinggirkan. Seawal usia dalam kandungan sehingga ke usia emas dari peniaga di ceruk desa sehinggalah ke konglomerat di tengah kota. Semuanya akan memperolehi limpah nikmat daripada bajet ini. keluarga Malaysia yang saya kasihi sekalian dengan ini saya ingin memaklumkan bahawa pada tengah hari semalam saya telah menghadap duli yang mahamulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah dan menyembah warkah permintaan kepada baginda mengenai pembubaran parlimen ke-14. Selaras dengan, dengan, selaras dengan perkara 40 kurungan 2 kurungan B dan perkara 55 kurungan 2 Perlembagaan Persekutuan, ke bawah duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agung telah bertindak menurut budi bicara baginda dengan memperkenankan permintaan saya supaya parlimen ke-14 dibubarkan pada hari ini Isnin 10 Oktober 2022. Saya mengesyorkan ketua-ketua kerajaan negeri kecuali Kerajaan Negeri Sabah, Sarawak, Melaka dan Johor supaya mengambil tindakan sewajarnya bagi membubarkan dewan undangan negeri masing-masing pada tarikh yang sama dengan pilihan raya umum di peringkat parlimen. Meskipun beberapa buah negeri telah memutuskan untuk tidak membubarkan don masing-masing. Ia wajar dilaksanakan serentak bagi memastikan rakyat tidak terbeban selain kelancaran proses demokrasi serta menjimatkan kos. Sementara itu, penetapan tarikh-tarikh hari penamaan calon dan hari mengundi serta urusan-urusan lain yang berkaitan adalah tertakluk kepada keputusan Suruhanjaya Pilihan Raya ataupun SPR. Diundang di tampi beras, dipilih antah satu-satu. Dengan pengumuman ini, mandat akan dipulangkan kepada rakyat. Mandat rakyat adalah penawar ampuh bagi negara menzahirkan kestabilan politik dan mengujudkan kerajaan yang teguh stabil serta dihormati selepas PRU ke-15. Proses ini berlandaskan sistem demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan sebagai pasak pemerintah sejak negara mencapai kemerdekaan. Pembubaran ini dilaksanakan bagi menoktahkan suara-suara yang selama ini meratip keabsahan kerajaan, kerajaan pintu belakang dan kerajaan tebuk atap. Semoga rakyat menggunakan kuasa yang ada pada mereka untuk memilih kerajaan yang mampu meneruskan pelaksanaan bajet keluarga Malaysia 2023, mengekalkan kestabilan politik, memulih dan mengukuh ekonomi serta mengekalkan keharmonian dan perpaduan keluarga Malaysia yang, berbil yang berbilang agama, kaum dan etnik akhir kata dengan penuh keinsafan penghargaan pengharapan dan tawakal saya mendoakan semoga seluruh keluarga Malaysia dan negara sentiasa dipayungi rahmat dilimpahi berkat semoga disuburkan hari kita semoga disuburkan hati kita untuk terus mendukung agenda besar pencapaian kemakmuran serta kemajuan Malaysia yang tercinta ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.